Sedikit hari lepas MIDF Research ada mengeluarkan nota pendidikan yang mengatakan kerajaan jangka akan menurunkan harga RON 95,000 sen. Tak lama lagi boleh disahkan. Sampai sekarang saya tak pernah dengar apa-apa kan, tidak ada sebarang perbincangan atau apa-apa. Dan sebenarnya harga minyak mentah dah naik daripada lebih kurang $70, mid 70s lah for the last few weeks. It has hit $82-83 per barrel. Jadi keputusan menaikkan harga minyak ini ialah keputusan kementerian menurunkan, jangan pergi sunting yang itu je kan, keputusan menaikkan harga minyak. Keputusan mengenai harga minyak ini ialah keputusan Kementerian Kewangan lah kan, kerana itu menyebabkan subsidi. Tapi saya boleh maklumkan bahawa setakat ini memang saya tak dengar langsung. Itu kali pertama saya baca, saya pun orang duk tanya semua. Sehingga sekarang dah 7 bulan perbincangan mengenai ekonomi, setakat ini tidak pernah sekali pun disebutlah mengenai soal harga minyak ni kan. Jadi wallahualam, mungkin boleh tanya MID kan, dari mana dia dapat berita dan desas-desus itu.